Sumpah aduh kok. Tau mana? Dua ekor. Kahwin kan? Kan betul. Apa dia kata ada? Right. Oh. Strike. Ui, strike rank bang. Tau man kahwin pun ambil eh. Janji strike bang. Tau man kahwin pun ambil. Yeah. Ujang. Yelah teman kahwin mah. Macam. Tu dah, dia dah naik color tu kahwin. Buat gila. Rezeki kau lah, kau nampak dia boiling. Hai, kau baling dia deep lah tu kan. Kau baling kerang. Betul-betul kerang. Lawa kali dia. Teman kahwin. Teman kahwin. Oh, sina-sina kali tu. Dua-dua hook sangkut. Tu. Lawa kali. Wow, kali dia lawa siut. Kilat tu. Teman kahwin. Cek ni, belas tolong. Tak, keluar belas ni, tak belas ni. Sini belah sini. Sini belah sini. Aku susah nak ambil lah. Belah sini. Lebih tangan. Cuba dia ambil atas itu yang bawah. Tak ada. Oh dah. Terbalik. Kena, jangan bagi dia muncung ke atas, aku tak boleh nak pegang bawah. Tunggu sekejap eh. Tunggu sekejap eh. Kamera tak lah. Dah bubelit dah kali. Fuh, ada mantap.